Gaji allowance ahli parlimen ini tinggi-tinggi. Sebenarnya apa yang diorang buat? <Sess> Kalau ada satu perkara yang lebih dari 90% rakyat Malaysia pendapat ialah gaji dan allowance ahli parlimen adalah terlalu tinggi. Guys, it's too much. Excuse me, it's too much. Baru-baru ini saya kongsi slip gaji sebagai ahli parlimen. Gaji pokok 16000. Allowance RM9,700, jumlah keseluruhan RM25,700. Ada dua saja pandangan yang dominan. Paling dominan, pandangan bahawa ahli parlimen makan gaji buta dan dibayar terlalu tinggi. Ada satu lagi pandangan minoriti iaitu gaji ahli parlimen adalah berpatutan. Malah rendah berbanding dengan gaji di sektor swasta yang mana pengurusan pertengahan pun dibayar lebih 20,000 ringgit sebulan. Bagi saya sebelum kita boleh nilai gaji itu rendah, kita kena nilai dulu apa sebenarnya kerja yang perlu dibuat. Apa sebenarnya kerja ahli parlimen ini? Jawapan standard ialah ahli parlimen buat undang-undang. Tapi betul ke ahli parlimen di Malaysia ini kerjanya buat undang-undang? Oleh kerana Malaysia mewarisi sistem Parlimen Westminster, sebenarnya ahli parlimen Malaysia tidak membuat undang-undang. Undang-undang dibuat oleh kerajaan melalui jemaah menteri ataupun kabinet. Ini berbeza dari sistem di Amerika Syarikat yang mana kuasa untuk membuat undang-undang itu benar-benar berada di tangan ahli parlimen iaitu ahli-ahli kongres dan juga ahli-ahli senat. Mereka akan mencadangkan undang-undang, kemudian melalui proses semakan di jawatan kuasa Parlimen, dipindah di peringkat mereka, dibahaskan di Kongres dan Senat, kemudian menjadi undang-undang. Cabang eksekutif yang diketuai oleh Presiden US hanya melaksanakan. Jika pun Presiden atau cabang eksekutif hendak memperkenalkan undang-undang, Cadangan undang-undang itu mesti diperkenalkan oleh ahli parlimen iaitu Kongres ataupun Senat dan melalui proses yang sama. Tetapi kita mengikuti sistem Westminster yang mana ahli parlimen perlu menurut keputusan parti dan mengundi mengikut arahan parti. Draft undang-undang pula hanya diperkenalkan oleh kerajaan dan dibuat oleh penjawat awam sebenarnya. Bila sampai ke parlimen, paling hebat pun boleh bercakap lah sana sini tetapi akan tetap diluluskan kerana kerajaan sudah tentu ada majoriti di parlimen dan ahli parlimen kerajaan wajib menyokong akta yang dicadang oleh kerajaan itu. Keadaan sekarang ini sudah tentu lebih baik sedikit lah berbanding dengan zaman BN masa saya mula-mula jadi ahli parlimen. Paling kurang, sekarang ada select komiti ataupun jawatan kuasa terpilih parlimen yang sepatutnya menyemak dahulu draft undang-undang dari kerajaan untuk diberi maklum balas sebelum draft itu dibentangkan pada bacaan kali kedua untuk diundi. Zaman BN dulu langsung tak ada dan apa-apa yang Perdana Menteri nak masa itu memang akan jadi undang-undang. Jadi bila ahli parlimen di Malaysia bukanlah sebenarnya ada kuasa untuk buat undang-undang apa sebenarnya fungsi ahli parlimen? Bagi saya, ahli parlimen ataupun ADUN ini adalah wakil rakyat. Maka tugasnya adalah menjadi suara rakyat dalam beberapa aspek. Contohnya, menjadi suara rakyat menghubungkan dengan jabatan-jabatan kerajaan agar kes rakyat atau pandangan rakyat itu diambil kira ataupun membela rakyat dalam kes yang rakyat menjadi mangsa. Satu lagi contoh menjadi suara rakyat membawa isu-isu yang ada kesan besar kepada rakyat. Satu lagi contoh, menjadi suara rakyat membawa idea-idea yang boleh membawa perubahan dalam masyarakat dan negara untuk kebaikan rakyat. Sebagai rakyat biasa, saya menilai mutu seseorang ahli parlimen itu berdasarkan perkara-perkara yang saya sebut tadi. Saya sama sekali tidak bersetuju jika dikatakan mutu ahli parlimen itu diukur atas persembahannya di parlimen semata-mata kerana itu adalah yang paling minima. Boleh tak yang Mak, Mak Menteri menggunakan kuasa yang yang Muhammad Menteri ada dalam NERS ini, Jabatan Alam Sekitar, untuk menukar nama bunga terbesar di Malaysia? Duduk! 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 Yang sama penting ialah kerajinan, kemampuan dan keberkesanan memainkan peranan sebagai suara rakyat dalam perkara-perkara yang ada kesan kepada rakyat. Sebab itu juga saya kurang bersetuju kalau KPI seorang ahli parlimen ialah berapa banyak kenduri yang dihadir atau berapa banyak kali tunjuk muka merasmikan acara. Jadi persoalan kepada rakyat, berbaloikah bayar RM25,700 sebulan kepada ahli parlimen anda sekarang? Soalan itu agaknya bergantung kepada nilai yang dibawa oleh ahli parlimen tersebut berdasarkan fungsi yang patut mereka mainkan seperti yang saya huraikan tadi.